Oke guys, kita udah siap. Tunggu pagi, jom kita pi. Oke guys, hari ini saya nak pi kat kedai member saya. Kedai ni pun memang hebat juga kat dalam kolong. No, kedai yang ayahnya. Ya, kita masuk dalam kolong kedai no, dalam kolong kedai. Kita. Okey, kedai ni kita tengok kan ni buka ke dok. No. Ayah, tak nyok dah memang sempoi ya. Kira yang nyok ni dalam kolong kedai ni dia memang terbaik ah. Okay, jom kita pergi layan tengok kedai dah. Oh, ini buka kedai abang Lan kita. Abang Lan sini kita abang Lan. Okey, cantik cantik. Cantik kan. Hari ini cantik guys, cantik guys. Hari ini abang Lan kita buka kedai. Dia abang Lan. Lan, jangan abang muka serius Lan. Aku main lah. Okay, ni kedai yak nyok kita no, dalam kolor kedai. Kedai ni memang sempoi ya. Tengok tu. Betapa ramahnya dia punya toke dia ramah apa. Tu, siap pegang golok ni nak tetap. Okey guys, hari ni saya nak order macam biasa. No? Dah boleh tengok dia punya menu. Ayam kelapa nyok, biasa RM2, sederhana RM4, besar RM5. Okey, kalau boleh ikat tepi, boleh ikat tepi. Oi, dua kali ikat tepi. Okey, ni tampak air RM3. Air kurang sikit RM RM3. Kelapa tambah lemon. Ha, ni favorite ah. Kelapa tambah lemon ni memang favorite, favorite memang sedap ah. Okey, sebiji ikut harga sebo ha noh. Bungkus besar ada. Hashtag Badu. Tengok. Sandal legend. Ha, abang Alan kita ah. Okey, Alan macam biasa Alan. No. Ayak ni ah. Ayak nyok lemon. Okey ah. Oh, ni sarang burung ah. Ya, ni ada burung tak ada apa. Alan buat saya lemon mah. Eh, malang ni sengak. Malu. Malu pula. Okey, ni pun. Okey, ni nasi ni pun memang tok ah. Dalam kolong. Orang kata mai buka set lepas tu balik. Okey, nanti saya buat video lah pasal nasi apa mak kita ni. Okey, tu dia bos nyok kita. Melambak nyok. Ni orang tak kita buka kolong kita. Ah, tu lah. Tak apa tak kenal nasi ni. Abang ada pi duduk luar ah. Pi duduk alok ibu ya. Okey. Dia ayat nyok kita. Tak layak lagu pun bel. Tengah-tengah hari ni ya, kena ayat nyok. Tadi kita beli air kacang ni beli air nyok. Tak pergi balik menyungkuk. Tengok memang pelanggan dah memang ramai lah. Ya. Abang lah kita ni. Pelanggan ni dah. Ni nasib baik mewah ya. Kalau main lewat lagi pakai dua beratur ayat tu. Dia ni nyok lah. Yang kita. Ha, ni pedal lah besar. RM3. Ha, ni RM3 tu. Ha, ok. Kalau buat dalam plastik ni kalau RM3 lah. Okay, lemon dah special sikit lah. Dia kena shake, shake. Move, move, shake, shake. InsyaAllah lah kita vera-vera nego ni. Mungkin pelanggan-pelanggan luar pulak main. Tapi memang tak ada vera pun orang tahu dah. Turun temurun lah. Dulu orang tua lah nak menegak lah. Buat menekan tu. Oh, ni kira turun temurun lah. Memang ayak ni kelihatan. Dia tak ada campur lah macam ayak-ayak. Apa? Ayak paik lain lah. Kadang tengah tu kita pergi beli. Nama ayak nyok. Minum-minum rasa macam ayak paik. Tak buat habiak. Tapi manis-manis gula orang lah. Bukan sedap dengan ayak nyok. Okay, dah kita perah dia. Oh, lama. Ha, ni segi memang masyur orang lah. Balang kita ni tak ada riuh hari ni dia main dia jadi sunyi. Tadi dah bagi salam dengan golok dah. Pegang golok. Dia tu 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 gocah gocah. Padu lah ni. Dia dah je lambung pusing ke belakang. Ini je tak dia tak pusing ke belakang ni. Jap. Ni pelanggan ah. Memang padu ah. Orang memang ramai lah. Kalau main tengah hari sikit memang ramai lah.
mengatuk lah. Ini kita buat nasi kita pun. Nasi kita pun tekan ni. Ha, nanti lah kita buat video. Kita buat video satu. Hari pibat dua sekali tak menarik ya. Ya, nyok lah. Allah Akbar. Apa nak kata? Oh. Berapa lah? RM5 lah. RM5. Kat semua. Kat tepi pun motor tak lebih. Tak ada sampai rumah. Tak ada sampai rumah. Habis. Bini aku tanya. Ayak mana ayak? Habis. RM5 pun. Memang padu sempoi lah. Okay, Alan. Okay, Alan. Masih lah. Okay. Tunggu share-share. Ni golok tu boleh simpan kot. Jangan duk buat aku tu dah. Okay lah, jom. Okay guys, hari ni nyok kita dah beli. Air kacang pun kita beli. Okay, jom. Tunggu apa kita calo. Okay guys, kita nak balik lah. No, dah benda apa kita, benda apa yang kita nak beli, kita dah beli. Okay, so kita on the way balik lah. Balik tu, balik kita nak baru lah. No. Lagi kita nak ambil anak lah. Oh, anak balik pasti. Okay, 12. Tengok. Okay. Oh, panas hari ni. Panas. Cuaca panas. Oh, banyak tau. Kedai kat area dalam. Kalau kedai ni memang ramai lah. Memang banyak kedai. Macam-macam ni kau. Nanti kita pergi lagi lah. Kita pergi terjauh lagi lah. Kedai mana yang kita nak. Apa? Terjauh kan? Kita tengok kedai dekat sekolah pun ada. Kedai lama-lama memang kedai legend lah. Kedai lama. Tak kira kedai apa pun. Kedai runcit pun yang lama-lama ke yang mana sempoi. Kita akan pergi terjah. Okay guys. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe channel saya. Okay, assalamualaikum. Tu dia ni dia. Ayak nyok abang lain kita. Oh abang lain, abang lain sekolah. Temu umur. Memang sempoi lah. Oh. Oh. Tengah-tengah panas lah kan. Tak gini. Huh. Dia ayak dah. Terbaik. Memang sempoi. Pilah beli. Tak rogi ni lah. Rambut sampai pecah kena ayak. Okay, bye.